Assalamualaikum dan selamat petang. Kali ini cikgu tunjukkan satu soalan iaitu soalan 21 daripada latihan intensif 9.1. Rajah di sebelah menunjukkan segitiga ABC dengan keadaan sudut B lah 77 darjah, sudut C 39 darjah dan AC sama dengan 40.5 cm. Hitung nilai-nilai bagi sudut A, panjang A dan panjang C. Okey, jadi yang pertama yang diminta ialah sudut A. Sudut A, satu segitiga, jumlah sudut 180. Jadi 180 tolak 77 tolak 39. Jadi 180 tolak 77 tolak 39. Iaitu 64 darjah. Kita labelkan 64. Jadi kemudian kita nak tahu panjang A dan panjang C. Jadi okey, di sini A ini berpadanan dengan 64 darjah, kemudian 77 berhadapan dengan 40.5 cm. Jadi untuk mencari panjang A, kita kata A per sin 64, iaitu pasangan dia sama dengan 40.5 per sin 77. Okey. Jadi untuk mencari nilai A, kau pindahkan sin 64, okey, darab sini sin 64 darjah bahagi dengan sin 77 darjah. Okey, jadi 40.5 darab dengan sin 64 bahagi dengan sin 77, jadi kita dapat 37.36 cm kalau kita tukarkan kepada dua tempat perpuluhan. Jadi dan kemudian panjang C, kita kata panjang C per sudut dia berkaitan dengan 39. Jadi per sin 39 sama dengan, cikgu gunakan ni je, 40.5 per sin 77. Jadi panjang C ialah 40.5 per sin 77 darab sin 39. Jadi kita dapat tengok tadi 40.5 bahagi dengan sin 77 darab dengan sin 39, iaitu 26.16 cm kalau kita bundarkan kepada dua tempat perpuluhan. Itu sahaja. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan selamat petang. Kali ini cikgu nak tunjukkan satu soalan ataupun soalan nombor 2 daripada latihan intensif 9.1. Rajah di sebelah menunjukkan segitiga ABD, titik C dan titik E terletak di atas garis lurus AD. Okey, seperti yang diberikan pada gambar rajah ni. Jadi soalan A ialah cari panjang BE, CE, DE. Okey, jadi kita nak tahu BE pertamanya. Okey, di sudut di sini 90 darjah, di sini 10. Ada tak maklumat tambahan? Oh, okey, cikgu tertinggal sebenarnya. Di sini ada 6 cm. Jadi untuk tahu BE, kita boleh gunakan Pythagoras theorem sahaja. Jadi kita kata BE kuasa 2 sama dengan 10 kuasa 2 tolak 6 kuasa 2. Tekan kalkulator, kamu dapat 100 tolak 36, akan dapat 64. Dan panjang BE ialah punca kuasa 2, 64, iaitu 8. Okey, 8, kita labelkan di sini 8 cm. Yang kedua, kita nak CE. Jadi CE, kita tahu di sini 10, 8 dan 6. Di sini 10, 8. Jadi CE juga 6 cm. Okey. Jadi disebabkan sisi dia 10, 8, di sini 6, sini 10, 8, Pythagoras theorem, kita dapat 6 cm ataupun kita tak payah buat kiraan. Kita boleh hafal masa kita dah tingkatan 1 dulu, hafal 3, 4, 5,
6, 8, 10. Okey, kemudian DE. Okey, kita dah tahu di sini 6 cm. Jadi kita akan dapatkan, kita bukan dapatkan DE dulu. Okey, kita nak akan DE lah. Jadi nak tahu DE, DE kuasa 2 sama dengan 17 kuasa 2 tolak 8 kuasa 2, 17, 8 dan berapa? Dan 15. Okey, tapi cikgu guna kalkulator juga. Tujuan kamu, kalau kamu hafal, 17, 8 dan 15. Iaitu dua sisi yang terpendek itu 15 dan 8. Sisi terpanjang akan dapat 17. Jadi 17 kuasa 2 tolak 8 kuasa 2 dapat 225. Jadi DE adalah punca kuasa 2, 225 iaitu 15. Jadi kalau 15, jadi sini 9 lah. Okey, tapi kita nak soalan A tu memang kita nak DE bukan DC. Cuma untuk labelling, cikgu letakkan panjang yang sedikit tersebut. Okey, jadi untuk B, kita nak tahu sudut-sudut ya. B ialah sudut pertamanya EAB. Okey, jadi sudut EAB. Mana EAB? EAB. Okey, sudutnya di sini. Cikgu labelkan sebagai theta. Jadi cikgu boleh kata kita boleh gunakan teori-teori trigonometri yang kita belajar masa tingkatan 3 je. Okey, jadi kita kata sin atau cos ataupun tangent. Jadi kita kata tangent theta sama dengan 8/6. Jadi untuk tahu nilai theta tersebut, tekan shift tangent untuk jawapan 8/6 tersebut dan kalkulator akan memberikan jawapan tersebut. Okey, eh? Jadi 8/6 lepas tu shift tangent akan dapat 53.13 darjah. Jadi itu untuk di sini, iaitu 53.13. Aku takut terpadam ataupun okey, kalau kita nak gunakan. Dan kedua kita nak BCE. Sudut BCE. Mana dia? BCE. Okey, jadi di sini pun sebab panjang ni dua ni sama, jadi sudut di sini dengan di sini mesti sama. Jadi ni tak bawa kiraan. Kita tahu dia sama 53.13. Dan ketiga sudut BCD. Sudut BCD. Mana dia BCD? BCD. Oh, okey. Di sebelah sana. Di sebelah sana 180 tolak 53.13. Okey, jadi 180 tolak 53.13 iaitu 126.87. 126.87 darjah. Seterusnya sudut ABD. Sudut ABD. Mana dia ABD? ABD. Okey, sudut di situ. Jadi ABD ni semua sekali ni lah. Okey. Jadi kalau kita tahu sudut di sini, kita tahu sudut mana kita nak guna yang mana ni? Cikgu ambil. Sebab sini kita tahu 90 darjah. Cikgu, kita nak tahu yang sini sebenarnya. Tetapi kalau kita dapat tahu sudut di pada D dahulu, okey, sudut pada D, iaitu cikgu tandakan sebagai X. Jadi untuk yang ini kita cari dulu sudut X ni, iaitu BDC. Dan kemudian 180 tolak kedua sudut ni akan dapat sudut di sana. Okey, jadi kita gunakan contohnya cikgu gunakan tangent lah. Okey, duduk di sudut sini, kita gunakan tangent. Cikgu kata tangent X sama dengan 8/17. 8 dengan 17. Jadi shift tangent untuk 8/17. Okey, 8/17. Lepas tu shift tangent. Oh, bukan tangent ni, bukan tangent. Okay. Jadi kalau tangent ialah 8/15.
Okey, dah salah tu. Kalau kena gunakan 8/17, gunakan sin. Okey, 15. Okey. 8/15 shift tangent dapat 28.07. Jadi nilai x sama dengan 28.07. Jadi sudut ABD ialah 180 tolak 53.13 dan tolak 28.07. 180 tolak 53.13 tolak 28.07 itu 98.8. 98.8 darjah. Okey. Itu ABD, ya? Dan kemudian kita nak CBD. CBD. Okey. Alright, jadi kita dah tahu. Jadi yang terakhir sekali untuk soalan B ni adalah sudut CBD. CBD yang itu yang sini sahaja. Itu CBD. Yang ini cuba labelkan sebagai Y. Okay, Y. Apa kita nak tahu ni? Jadi kita dah tahu sini 53, sini 53 juga. Jadi untuk sudut sebelum kita tahu CBD, kita nak perlu tahu sudut CBA. Okay, CBA berapa? Iaitu 180 tolak 53.13 dan tolak 53.13 iaitu 73.74. 73.74. Jadi sudut CBD iaitu ke sedikit ni ialah keseluruhan iaitu 98.8, 98.8 tolak 73.74. Jadi 98.8 tolak 73.74 iaitu 25.06. 25.06 darjah. Okey, jadi itu habis untuk soalan B. Okey, ada 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Okey, 5 sudut yang kita nak. Jadi kata C, huraikan kes berambiguiti dalam rajah di sebelah. Okey, jadi untuk C, apakah kes ambiguiti tu? Iaitu kita kata sudut ataupun segitiga DCB adalah sama dengan segitiga DAB. Okey, segitiga DCB sama dengan segitiga DAB. Sama dari segi apa? Sama dari segi panjangnya. Panjang-panjang sisi yang diberikan, iaitu DB sama dengan 17. Jadi di sini pun ada DB sama dengan 17. Dan kemudian sudut X ini, iaitu sudut BDC adalah sama dengan sudut BDA. Dan kemudian panjang BC sama dengan DA. Okey, tapi dalam kes ambiguity biasanya kita akan labelkan tempat A ni ataupun C dengan nilai yang sama. Jadi kalau kedua-duanya kita labelkan sebagai A atau kedua-duanya kita labelkan sebagai C. Jadi baru kita dapat C1 dan C2, dan itu dalam case ambiguity. Okay? Alright, Assalamualaikum. Assalamualaikum dan selamat petang. Kali ini cikgu akan tunjukkan soalan nombor 3 daripada latihan intensif 9.1. Itu gambar soalan ni tidak ada gambar rajah. Dalam segitiga PQR yang bersudut cakah, PR sama dengan 14 cm, QR 6 darab square root
punca kuasa 2, 3 cm dan sudut PQPR ialah 40 darjah. A. Nyatakan sudut cakar dan cari nilai sudut tersebut. Dan B. Hitung panjang PQ. Okay, jadi untuk soalan ini, cikgu nasihatkan ukur secukupnya. Okay, jadi untuk memahami. Okay, jadi bila kamu dah faham cukup-cukup teori tentang kes-kes ambiguity ni, kamu boleh start melangkah. Tapi untuk sementara waktu ni, kamu kena lukis mengikut panjang-panjang yang diberikan. Okay, jadi panjang pertama ni berikan ialah 14 cm. Jadi kita ukur 14 cm. Cikgu dapati 14 cm tu terlalu pendek untuk dilukis. Jadi cikgu akan darab 2. Jadi cikgu akan lukis 28 cm. Okey, tapi cikgu labelkan 14 cm. Okey, jadi ingat panjang setiap apa yang cikgu lukis ini ialah 2 kali ganda apa yang diberikan. Okey. Dan kemudian kecuali tetapi sudut-sudut tidak boleh dilukis 2 kali ganda. Dan sebabkan cikgu tidak ada protractor pada tangan, cikgu akan menganggarkan saja sudut QPR ialah 40 darjah. Jadi di sini ialah panjang PR. PR sudut di sini pada P ialah 40 darjah. Kalau di sini 90 darjah, jadi 40 darjah itu kurang sedikit daripada setengah. Okey, jadi cikgu anggarkan bukan macam ni saja. Panjangnya tidak diberikan. Okey. Yang ini dan boleh dipanjangkan terus lagi. Okey. Dan kemudian jadi yang ini kita labelkan 40 darjah. Dan kemudian QR ialah 6 darab punca kuasa 2, punca kuasa 2 3. Jadi yang itu kita tukar kepada perpuluhan, itu dapat 10.39. 10.39 bila darab 2 dapat 20. Jadi bila darab 2 dapat 20.78, cikgu 21 lah. Okey, jadi 21 cikgu akan ambil panjang 21. 21 ni R ke pada garisan ini. Daripada R ke garisan ni 21. Jadi cikgu ukur 21. Okey. Ini adalah 21. Okey. So, adakah ini sahaja panjangnya? Jadi cikgu kena ukur satu lagi, 21 juga. Jadi ukur ke dalam ini akan menghasilkan panjang 21 juga. Okey. Alright. Jadi di sini ada Q1 dan ada Q2. Okey. Jadi apa tujuan cikgu lukis? Adalah untuk memastikan bahawa kamu dapat gambaran tu. Kenapa ada case ambiguity? Kenapa tak ada jawab? Cikgu tak ada jawapan untuk kenapa? Cikgu tunjukkan bagaimana dia berlaku. Jadi di sini kita dah tahu panjang ini ialah 6 darab punca kuasa 2 3. Di sini pun panjang kedua-duanya sama. Jadi apa yang kamu kena tahu, jika kamu ambil lepas ni ambil protractor, kamu akan dapat di sudut sini ialah sudut yang berada di antara yang lebih besar daripada kosong tapi kurang pada 90. Begitu juga di sini. Jadi di sini theta, di sini pun theta juga. Okey? Dan sudut cakar itu berada di sini. Okey? Jadi sudut X. Jadi apa kaitan sudut X dengan theta itu? 180 darjah tolak. Okay, jadi kamu tengok sini, ini garis lurus. Jadi sudut ini, kaitan X dengan theta ini adalah 180 darjah. Jadi jumlahnya 180 darjah. Jadi apa lagi maklumat yang kita diberikan? Tak ada. Jadi kita tak dikata nyatakan sudut cakar. Jadi apa kita buat? Kita gunakan formula C untuk cari dia theta. Okay, dan kita untuk pengetahuan kamu, kita akan dapat nilai sudut yang kurang daripada 90 darjah, iaitu yang ini. Okey. Jadi kita sudut ni berhadapan dengan sini dan 40 darjah ini berhadapan dengan 6 darab punca kuasa 3, punca kuasa 2. Okey, jadi ataupun di sini. Okey, jadi kedua-dua nilai ini akan dapat nilai yang sama. Okay. Sebab
panjang ini dengan panjang ini sama. Lebih senang lagi kita gunakan sudut di sini. Okey, jadi bagaimana kita nak mendapatkan sudut cakar ini? Kita kata theta ataupun sin theta per 14 sama dengan sin 40 per 6 punca kuasa 2/3. Okey, dan pindahkan 14 ni ke kanan. Nanti bila kita tekan kalkulator, kita akan dapat nilai bagi sin theta. Jadi untuk mendapatkan theta, jawapan tersebut yang kita akan dapat daripada sini, answer adalah jawapan yang ini. Jadi bila tekan answer tu, kemudian kita tekan shift sign, kita akan dapat jawapan untuk theta ataupun sudut yang kita cari. Jadi sin 40 darab 14 bahagi 6 punca kuasa 2/3, iaitu 0.8659, iaitu dan kita tekan shift sign dapat 59.989. Jadi kita, kalau kita cikgu lebih suka untuk 2 decimal saja, kita akan dapat 59.99 darjah. Okey, itu untuk sudut di sini dan kedua-duanya. Jadi untuk nilai X, kenapa nilai X? Sudut ni sudut cakar. Jadi X adalah 180 tolak 59.99, iaitu 120.01 darjah. Jadi itu adalah jawapan untuk A. Nyatakan sudut cakar. Okey, nyatakan sudut cakar. Okey, nyatakan sudut cakar tu sebenarnya adalah sudutnya adalah PQ2R yang seperti cikgu label di sini. Dan nilai sudut tersebut ialah 120.01. Kemudian B, ini untuk soalan A. Okey, soalan A. Soalan B ditanya hitung panjang PQ. Jadi disebabkan dia berkait dengan soalan yang ni, jadi sudut cakar tu diletak di sini. Jadi PQ kita bertakap tentang panjang yang pendek ni saja, bukan PQ yang lebih panjang. PQ yang lebih pendek sahaja. Jadi untuk B. Jadi bagaimana kita nak cari panjang ni? Kita dah ada sudut di sini, iaitu 120, dan kita boleh dapat sudut di sini juga. Okey, kenapa kita perlu tahu sudut di sini? Sebab sudut sini adalah bertentangan dengan panjang PQ yang kita nak. Okey, jadi di sini kita labelkan contohnya Y. Jadi nilai Y ialah 180 tolak 120.01 tolak lagi dengan 40. 180 tolak 120.01 tolak 40, iaitu 19.99 darjah. Jadi kita kata panjang P kepada Q1 sama per dengan sin 19.99 sama dengan sama dengan mana? Kita nak guna 14. Okey, dan sudut di sini. Okey, sudut di sini iaitu 120. Iaitu 14 per sin 120.01. Jadi kita pindahkan sin 19 ini ke kanan dan kita dapat panjang PQ terus. Jadi 14 bahagi sin 120.01 darab sin 19.99, iaitu 5.5269. Kalau bundarkan kepada 2 tempat perpuluhan, kita dapat 5.52. Kalau bundarkan kepada 3, kita dapat 5.5269.
527. Okey, cikgu ambil 527 cm. Itu panjang di ke Q1. Okey. Right? Okey, itu saja untuk kali ini. Assalamualaikum. Okey, soalan nombor 4. Pelajar di sebelah menunjukkan bingkai gambar berbentuk segi empat sama yang digantung oleh Amira menggunakan dua utas tali. Amira mendapati bahawa bingkai gambar yang digantungkannya itu condong ke kanan. Sudut yang terbentuk antara tali yang lebih panjang dengan bingkai ialah 48 darjah. Panjang tali yang digantung pada bingkai gambar masing-masing ialah 20 cm dan 15 cm. 20 cm dan 15 cm. Hitung perimeter bingkai itu. Okay, jadi digantung. Jadi perimeter bingkai ialah panjang A, panjang B, panjang C dan panjang D. Jadi kita nak tahu panjang A dahulu. Bagaimana kita nak buat? Kita boleh gunakan yang ini berkait dengan yang ini. So panjang 20 ni berkait dengan sudut di sini. Jadi kita nampaknya kena cari sudut di sini dulu, iaitu sudut, katalah sudut X. Tapi sebelum tu kita kena dapatkan sudut di sini dulu. Okay, sebab dia berhadapan dengan 20 cm. Jadi itu cikgu labelkan sebagai theta. Jadi kita kata sin theta per 20 sama dengan sin 48 per 15. Jadi nilai sin theta ialah sin 48 darab 20 bahagi dengan 15. Jadi kita akan dapat nilai sin theta, tapi kita tak payah dapatkan nilai sin theta tu. Kita kena dapatkan theta terus. Itu tekan shift sign pada jawapan yang kamu dapat nanti. Jadi itu adalah sin 48 darab 20 bahagi 15 dapat 0.9908 seterusnya, dan shift sign kamu dapat 82.25. Okey, 82.25 darjah. Jadi itu untuk theta. Jadi kemudian kita boleh dapat nilai X. Nilai X ialah 180 tolak 48 dan tolak 82.25. Iaitu 49.75. 75 darjah. So daripada situ kita boleh dapat nilai A, iaitu kita kata panjang A per sin 49.75 sama dengan mana-mana lah, 15 per sin 48. Jadi cikgu masukkan mana-mana tu. Kalau kamu nak kata yang sebelah sini adalah 20 per sin 82 pun boleh juga. Okey. Jadi di sini cikgu ringkaskan sikit, cikgu pindahkan terus di sini ke darab dengan sin 49.75. Kita dapat iaitu 15 bahagi sin 48 darab sin 49.75, iaitu 15.4054. Jadi kalau kita ambil 2.0, okay, ataupun cikgu ambil 3.0, iaitu 15.405 cm. Jadi soalannya di sini ialah bertanyakan perimeter bingkai. Okay, jadi yang atas tu bingkai ke? Okey, ya. Jadi semua ni bingkai segi empat. Jadi ada bingkai situ. Jadi panjang bingkai tu semua, cap gabungan dia tu adalah perimeter ialah 15.405 darab 4.
iaitu 61.62 cm. Itu saja. Assalamualaikum dan selamat petang. Kali ini cikgu nak tunjukkan satu soalan daripada buku teks matematik tambahan, topik penyelesaian segitiga pada latihan intensif 9.1, soalan nombor 5. Okey, jadi buku kamu boleh tengok pada muka surat 251. Okay, Raja di sebelah menunjukkan kedudukan Puan Azizah dan dua orang anaknya, Amir dan Anita. Seorang lagi anaknya, Aida, ingin membina rumah dengan keadaan ketiga-tiga rumah anak Puan Azizah adalah sebaris. Dan jarak dari rumah Aida dan rumah Anita ke rumah Puan Azizah adalah sama. Cari jarak di antara rumah Anita dengan dengan rumah Aida. Okay, jadi seperti kamu lihat di gambar Raja, cikgu dah lukis dah mengikut diagram yang diletakkan dalam buku. Jadi kita tengok di sini, rumah Amir ke rumah Puan Azizah 250 meter. Kalau kamu nampak garisan tak lurus, kamu bayangkan lurus. Okay? Jadi dia tanya berapakah jarak rumah Puan Anita ke rumah Puan Aida ataupun Anita ke Aida. Jadi di mana rumah Aida tu? Jadi beritahu bahawa Puan Azizah, rumah Puan Azizah ke rumah Anita dan ke rumah Aida adalah sama jaraknya. Dan ketiga-tiga rumah mereka ni berada pada satu garis. Pada satu garis. Jadi kamu sambungkan garisan ini terus ke belakang. Okay? Dan dan kamu juga boleh ukur daripada rumah Anita ke Puan Azizah. Dan menggunakan jarak tersebut, kamu lukiskan ataupun menggunakan jarak tersebut, kamu boleh tandakan pada garisan ini di manakah rumah Puan ataupun rumah Aida. Jadi dia akan berada di seberang sini. Jarak ini dengan jarak ini adalah sama. Okey, di sinilah rumah Aida. Okey. Right, jadi bagaimana kita nak mengira jarak ini? Kita kena tengok apa yang kita ada lah. Jadi pertamanya sudut di sini 120 dan ini satu-satu garis lurus, jadi 60. Di sini juga 60. Jadi dalam kes ini segitiga ini adalah segitiga sama. Okey. Yang kita nak itu ialah salah satu jarak ni. Jadi kalau disebabkan sudut ni semua 60, jika kita tahu salah satu daripada panjang sisi segitiga ini, itulah jarak rumah Anita ke rumah Aida. Jadi bagaimana cikgu nak mengiranya? Pertamanya sudut di sini berhadapan dengan 250 dan kita tak tahu lagi apa lagi. Okey, jadi adakah kita tak, okey, jadi ikut maklumat di sini, apa yang kita ada, 150 ni berada berhadapan dengan sudut di sini. Jadi walaupun segitiga ini nampaknya walaupun macam tu, kita tak masih tak boleh mencari panjang yang ini, panjang sisi segitiga ni. Belum boleh mencari satu pengiraan tidak menghasilkan jawapan. Jadi kita akan cari sudut di sini dulu yang cikgu akan tandakan sebagai theta. Jadi cikgu kata kita gunakan formula sin di sini. Kita kata sin theta per 150 sama dengan sin 60 ataupun sin 120 per 250. Ada beza tak? Satu sin 60 atau sin 120. Okey. Jadi kalau kamu tekan kalkulator, kamu akan dapati jawapannya sama sahaja. Jadi kamu tekan kalkulator sin 60 0.86, kalau kita gunakan ini, kalau guna segitiga ini, kita akan cuba tekan sin 120, tetaplah jawapan yang sama. Jadi kalau kamu nak letak sin 120 dan sudut di sini pun boleh juga. Okey, tidak ada beza. Jadi macam mana pun kita boleh mendapatkan nilai theta tersebut. Jadi di sini cikgu akan pindahkan 150 tu. Jadi kita akan dapat sin theta adalah sin 60 darab 150 per 250. Kita akan dapat nilai sin. Tapi cikgu nak tahu nilai theta.
Jadi ialah kamu tekan shift C untuk jawapan yang bakal kita dapat. Okey, jadi lepas tu kamu tekan tu dapat jawapan lah daripada kalkulator tersebut. Okey, jadi kita kata sin 60 darab 150 bahagi 250 dan kemudian shift sin dan kita dapat 31.31. Kita ambil 2/40. Okey, jadi itu di sudut theta sini. Jadi cikgu perlukan sudut x di sini sebab cikgu akan menggunakan panjang yang ini per yang ini ataupun panjang yang ini per x, sudut x ni, dan kita boleh selesaikan dan mencari panjang salah satu sisi tersebut. Jadi untuk tahu nilai x adalah 180 tolak 120 dan 31.31. 180 tolak 120 tolak 31.31 iaitu 28.69. 28.69 darjah. Jadi dari situ kita boleh tahu panjang ini, panjang sisi ini ataupun panjang sisi yang ini kalau kamu boleh labelkan. Okey, jadi mana-mana pun sama je. Yang ini AA. Okey, panjang AA per sin 28.69 sama dengan kalau kamu letakkan jadi di sini 250 per sin 60 ataupun per sin 120. Mana-mana pun boleh. Okey, dan ataupun 150 per sin theta iaitu 31.31 ikut je mana-mana. Okey, jadi yang cikgu nak gunakan 60 dan 250 iaitu 250 per sin 60. Okay, jadi di sini cikgu pindahkan di sini ke kanan darab dengan sin 28.69. Jadi 250 darab sin 28.69 bahagi dengan sin 60 iaitu 138. Jadi panjang AA itu 138.58 meter. Okey, jadi itu jawapannya. Okey, kenapa itu jawapannya? Cikgu kira yang ini. Okey, tapi sebabkan segitiga ni segitiga sama sisi. Jadi sini 138.58, di sini pun 138.58 dan di sini pun 138.58. Jadi kalau walaupun sebenarnya soalan itu meminta panjang yang ini, tidak semestinya lah sebab kebetulan panjang sisi lain pun sama dan cikgu kira yang sisi lain untuk menjawab sisi yang diminta di sini. Okay, assalamualaikum.